Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Bertemu lagi dalam program Halwa Ramadan, anjuran PPD Kubang Pasu. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semua di atas penganjuran ini dan sama-sama kita dapat manfaatnya. Hadirin dan hadirat sekalian, kali ini saya ingin membicarakan berkaitan dengan Lailatul Qadar yang dinanti. Ramadan Al-Mubarak ini adalah suatu bulan yang Allah pilih untuk Allah fardukan puasa untuk umat Islam. Di samping itu, Allah sediakan segala macam kebaikan yang banyak dalam bulan Ramadan. Antaranya, Allah tawarkan pengampunan dosa bagi orang-orang yang melaksanakan puasa dengan sebaik-baiknya. Allah tawarkan pengampunan dosa bagi orang-orang yang mengisi malam-malam Ramadan dengan amal ibadatnya. Dan antara lain juga, Allah pilih bulan Ramadan ini untuk Allah berikan Lailatul Qadar. Apa dia Lailatul Qadar ini? Lailatul Qadar ini adalah dua kalimat Arab. Lailatul dan Qadar satu. Yang kata Lailatul ni maksudnya malam. Kalau ikut ta'rifannya, yang kata malam ni ialah tenggelamnya matahari sehingga terbitnya fajar. Itu yang dikatakan Lailah. Berbeza dengan Lailan. Seperti mana kita bicarakan dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Bila mana Allah nyatakan dalam surah Al-Isra ayat 1, Subhanallazi asra bi'abdihi lailan. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya pada malam hari. Lailan di sini tak sama maknanya dengan Lailatun. Lailan di sini maksudnya satu juzuk daripada malam. Satu juzuk yang kecil. Tetapi Lailatun ni bermula daripada terbenamnya matahari, masuknya waktu maghrib sehingga terbitnya fajar shadiq. Kalau ikut Ibnu Qudamah mentakrifkan pula, yang dikatakan Al-Qadar ini ialah kemuliaan, kebesaran, diberkati, diagungkan dan mempunyai banyak kelebihan. Bila kita gabungkan Lailatul Qadar, maksudnya malam yang padanya Allah tawarkan segala macam kebaikan pada malam tersebut. Cumanya malam tersebut dirahsiakan oleh Allah. Apa tujuan dirahsiakan ni? Supaya kita berlumba-lumba untuk melaksanakan amal. Tidaklah kita hanya fokus pada satu-satu malam yang dah diketahui. Maka bila mana demikian, maka berbetulan jugalah dengan firman Allah dalam surah Al-Mulk, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah nak tengok kita ni, siapakah di kalangan kita yang terbaik amalannya. Maka marilah sama-sama kita rebut Lailatul Qadar ni. Apa kelebihan Lailatul Qadar ni?
Allah rakamkan dalam surah Al-Qadar. Allah jawab supaya kita mengetahuinya. Betapa hebatnya Lailatul Qadar ini. Yang pertamanya Allah nyatakan, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sesungguhnya kami turunkannya, yakni turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Proses penurunan Al-Quran dia ada beberapa proses. Yang pertamanya daripada Allah ke Lauh Mahfuz sekaligus 30 juzuk. Dan daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah, ke langit dunia sekaligus. Dan inilah yang berlaku pada malam Lailatul Qadar. Dan proses yang ketiganya daripada Baitul Izzah di langit dunia kepada Nabi SAW secara beransur-ansur hampir 23 tahun. Itulah prosesnya. Maka kita melihat bagaimana Lailatul Qadar ini kelebihannya Allah pilih untuk Allah turunkan Al-Quran yang menjadi peraturan utama untuk kita. Untuk kita mengetahui mana perintah Allah, mana larangan Allah. Artinya, peristiwa penurunan Al-Quran yang berlaku pada malam Lailatul Qadar ini adalah peristiwa yang hebat dan Allah pilih malam Lailatul Qadar. Artinya, hebatnya malam Lailatul Qadar ni. Itu sebab kita kena berebut untuk dapatkan kelebihannya. Dan yang kedua Allah nyatakan lagi, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan. Maksudnya lebih baik dari segi amalan ibadat kita. Kalau kita dapat malam Lailatul Qadar itu, seolah-olah kita beramal tanpa henti selama 83 tahun 4 bulan. Untuk merangkumi tempoh 1000 bulan. Bahkan sebahagian ulama menyatakan bila dinyatakan 1000 bulan, sebenarnya nak menunjukkan kata cukup hebat, cukup banyak gandaan pahala yang Allah nak bagi. Tuan-tuan, kita dengan kehidupan kita di dunia ini, dengan tenaga yang Allah bagi kepada kita, kesihatan yang Allah bagi kepada kita, sehebat mana kita pun dalam sehari semalam kita tak mampu nak isi selama 24 jam dengan amal ibadat untuk kita dapat balasan yang hebat. Tetapi hanya dengan satu malam pada malam Lailatul Qadar, kita seolah-olah beribadat selama 1000 bulan. Tapi kalau kita melihat hari ini bagaimana masyarakat kadang-kadang tidak memahami makna Lailatul Qadar. Mereka tahu kata balasan yang hebat yang boleh dapat. Tetapi mereka tidak mengisi malamnya dengan amal ibadat. Tetapi mereka sibuk berjaga malam untuk melihat adakah pokok-pokok akan tunduk. Adakah air-air akan beku. Dan macam-macam lagi lah. Kan berjaga malam. Pesan kat kawan bergilir berjaga ni, tengok pokok-pokok nak tunduk. Rupanya tunduk sungguh sebab ribut malam tu. Nah, kadang-kadang ini salahnya kita. Nah, sedangkan bila mana tadi kita tengok bagaimana Ibnu Qudamah menjelaskan kata bermulanya Lailatul Qadar ini bermulanya malam tu daripada terbenamnya matahari masuk waktu maghrib sehingga terbit fajar. Kita kena isi dengan sebaik-baiknya. Itu sebab kalau kita tengok antara adab-adab berpuasa ialah bersegera untuk berbuka. Apa makna bersegera untuk berbuka tu? Yang pertamanya, bila mana masuk waktu, dipastikan waktu dah masuk, maka kita kena berbuka puasa dengan segera. Tak boleh, jangan ditangguh-tangguh sebab ini sunnah. Yang kedua, maksud menyegerakan berbuka
supaya kita ada masa yang panjang untuk kita mengisi malam tersebut. Bermula daripada waktu maghrib dengan sembahyang sunat rawatibnya, qabliyah ba'diyahnya, dengan sembahyang fardu maghrib berjamaahnya, dan sebaik-baiknya di masjid atau di surau. Kemudian kita dapat hadir untuk solat sunat qabliyah Isya. Kita dapat laksanakan fardu Isya berjamaah. Kita dapat laksanakan sembahyang sunat ba'diyah Isya. Kemudian kita isi dengan sembahyang sunat tarawih. Dan kita buat pula witir secara berjamaah. Kemudian kita isi lagi dengan tadarus. Kalau tak mampu nak tadarus, tilawah, baca Al-Quran. Kemudian banyakkan berdoa. Sebagaimana kalau kita tengok dalam satu hadis Nabi SAW, bila mana Sayyidatina Aisyah bertanya kepada Rasulullah, apakah doa yang paling baik andainya dipertemukan dengan Lailatul Qadar? Maka Nabi SAW ajarkan kepada Sayyidatina Aisyah doa tersebut. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wahai Allah yang suka kepada kemaafan, yang pemaaf dan gemar kepada memaafkan, ampunkanlah dosa kami. Nabi suruh kita banyakkan berdoa pada malam-malam Ramadan. Mudah-mudahan andainya malam tersebut malam Lailatul Qadar, maka Allah ampunkan dosa kita. Bila Allah ampunkan dosa kita, Masya Allah, ketika itu rahmat Allah tidak terhalang untuk kita dapat, sama ada di dunia maupun di akhirat. Apalagi yang kita boleh buat? Kan kita tidur pada malam tersebut dengan kita amalkan sunnah Nabi, dengan berwuduknya, dengan arah qiblatnya, dengan bacaan surah-surah tertentunya, dan kita letakkan azam untuk bangun awal. Kita kunci jam, kita bangun awal. Janganlah bangun sekadar untuk bersahur. Memanglah Nabi suruh bersahur, tasahharu fa inna fis sahur barakah. Bersahurlah kamu sebab sahur itu berkat, betul. Dan kita kena buat. Di samping itu kita bangun, kita isikan juga dengan sembahyang sunat. Sama ada sembahyang sunat tahajudnya, sembahyang sunat taubatnya, sembahyang sunat hajatnya, istikharahnya, tasbihnya, atau mana-mana sembahyang sunat, perbanyakkan. Dan jika masih ada masa, bacalah Al-Quran, berzikirlah, beristighfarlah, bersalawatlah sebagai satu pengisian. Mudah-mudahan dengan amalan-amalan begini, andainya berbetulan dengan Lailatul Qadar, maka seolah-olah kita beramal selama 1000 bulan. Dan kita kena teruskan. Dan Allah dah bagi jaminan, kalau tak dapat Lailatul Qadar pun balasan yang Allah bagi tetap ada, bahkan berlipat kali ganda. Hadirin dan hadirat sekalian, kalau umur kita 50 tahun, artinya dah 50 kali peluang untuk kita dapat Lailatul Qadar. Kenapa kita masih nak menangguhkan peluang keemasan ini? Yang kita tak pasti Ramadan akan datang, kita masih hidup, kita masih sehat untuk buat amal ibadat atau sebagainya. Maka marilah, sementara kita masih berada di bulan Ramadan ini, untuk kita letakkan keazaman, untuk kita perbanyakkan amal. Ajaklah ahli keluarga kita, sebagaimana Nabi SAW membangunkan anak isterinya. Begitu juga kita, kejutkan isteri kita, anak-anak kita, ahli keluarga kita, untuk kita isi malam-malam Ramadan dengan sebaiknya. Kepada Allah kita panjatkan doa, mudah-mudahan kita dipilih oleh Allah untuk mendapat Lailatul Qadar ini. Marilah kita berusaha, banyakkan berdoa untuk kita dapat Lailatul Qadar ini. Jadi sekadar itu,
perbincangan tazkirah saya pada kali ini. Mudah-mudahan ada kebaikannya untuk kita bersama. Mohon maaf atas kekurangan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat. Faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.